Okay, assalamualaikum semua, selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, yang join saya hari ini, okay, Daniel dengan Faris, dua-dua daripada A8 Timpat. Haris Kelas pun lain tak baru ada keluar. nak join ni, okay, tak ada Baru yang keluar join tadi. ke, okay. Okay, Sim ada nak join. Rindu sih, Okay, Madam. welcome. Hai Sim. I miss you so Hi. much, Sim. Assalamualaikum. Okay. Yang join saya hari ini, okay, Daniel dengan Faris. Dua-dua daripada A8 Timpat. Haris Kelas pun lain tak baru ada sekali. nak join ni. Okay, tak Baru ada yang keluar join tadi. ke? Okay. Okay, Sim ada nak join. Rindu sih, Okay, Mami. welcome. Lambat. Kejap, kenapa lagging suara saya kejap eh? Oh, saya pun lagging. Tiba-tiba lah yang depan-depan. Itulah. Yang lain macam mana? Lagging tak suara? Okay, siapa yang dah ada dekat YouTube tu boleh tulis nama eh. Saya nak tengok siapa yang ada tu. Sampai. Sekejap, kenapa lagging suara saya kejap eh? Oh, saya pun lagging. Tiba-tiba lah yang depan-depan. Okey, kejap ya. Okey, Faris datang balik. Welcome. Tingkat aras tiga weh, aras tiga si tiga weh. Ya, semua satu ni. Satu Satu tingkat. floor. Mantap lah aras tiga. Yang dekat YouTube macam mana respon sikit? Dengar tak? Lagging tak? Sebab first time nak guna ni. Itulah. Sesi tiga weh. Ya, semua satu ni. Apa jap? Mantap lah aras tiga. Yang dekat YouTube macam mana respon sikit? Dengar tak? Okay, kejap ya. Kenapa saya asyik dengar suara saya sendiri? Okay, assalamualaikum. Okay, good afternoon semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hari ini kita nak bincang chapter 9. Okay, the last chapter for this semester. Okay, applications of differentiation. Okay, so harapnya semua dah lengkapkan nota. Okay, tutorial pun dah buat. Okay, so kita nak apply balik apa yang kita dah belajar dekat chapter 8 itu, differentiation. Okay, all the rules. Okay, so sekarang kita nak apply. Okay, let's look for the first part for the chapter. Okay, for the first part, okay, kita ada okay, tangent and normal equations. Okay, so tangent and normal equation. Okay, so when we have, okay, one curve. Okay, bila dia, okay, bila kita ada satu titik. Okay, satu titik di sini. Okay, yang cross tu. Okay, so bila ada satu garis yang menyentuh titik tu, kita panggil dia tangent. Okay, dia sentuh pada satu titik saja. Okay, so kita panggil tangent. Katalah kalau dia cross tengah-tengah. Okay, dia lalu lebih dari satu titik. Okay, tu bukan tangent. Okay, so tangent mesti satu titik sahaja. Dan satu lagi garis pada titik yang sama. Okay, dia 90 degrees. Okay, 90 degrees. Dia kita panggil dia normal. Okay, 90 degrees. Okay, so kalau tajuk tu pun dia panggil equation. Okay, tangent and normal equation. So kalau ingat lagi. Okay, kalau ingat, kalau equation kita mesti ada dua benda. Okay, so to form equation.
Okay, to form equation, we have to know the point. Okay, satu tu mesti kena tahu dia punya titik. Okay, x1, y1. Dan satu lagi mesti tahu gradient. So equation untuk tangent dengan normal ni, linear equation. Sebab kalau tengok tu, sentuh satu titik tadi tu garis lurus. Okay, jadi dia punya equation tu akan jadi bentuk mx plus, okay, mx plus c. Okay, garis linear. Jadi apa kaitan, okay, nak cari equation ni dengan differentiation? Macam mana kita nak apply? Okay, so untuk gradient ni ataupun slope, okay, gradient of tangent tu kita boleh dapatkan dia daripada dy dx ataupun f prime. Jadi kalau kita cari itu dengan normal ni, linear equation. Sebab kalau tengok tu, sentuh satu titik tadi tu garis lurus. Okay, jadi apa kaitan, okay, nak cari. Okay, kejap tadi, okay. So hubungan dia dengan, okay, hubungan dia dengan differentiation. Okay, so nak cari gradient dia, kita guna dy dx. Okay, this one. Okay, kita wakilkan dia sebagai m tangent. Okay, kita wakilkan sebagai m tangent dy dx. Bila kita nak nilai, kita gantilah titik dia. Okay, yang titik tadi tu. Dan kalau gradient of normal, okay, kita boleh dapatkan dia mn equals to negative 1 over m tangent, mt. Dan hubungan antara dua ni sebenarnya, okay, bila kita darabkan gradient tu m tangent darab dengan m normal, okay, dia akan dapat sama dengan negative 1. Okay, when the two lines are perpendicular. Okay, bila dia serenjang 90 degrees, okay, so dia punya hasil darab gradient dia akan jadi negative 1. Daripada situlah dia keluar formula sini. Okay, mn equals to negative 1 over m tangent. Okay, so dah dapat gradient. Macam saya cakap tadi, nak buat equation mesti ada gradient. Okay, daripada dy dx, dan kita akan ada titik. Barulah kita boleh, okay, gunakan yang tu untuk masuk dalam formula. Okay, dapatlah equation nanti. Okay, satu equation. Jadi yang beza dia sebenarnya kat mana? Daniel, apa beza dia equation dia of tangent normal? Saya rasa beza dia dekat dia punya kecerunan. Kecerunan. So maksudnya bila nak cari tu, dia akan beza dekat sini. Okay, so dia akan beza kat sini. Okay, sama ada kita ambil kat sini m tangent ataupun m normal. Okay, depends pada equation yang kita nak cari tu. Yang x1, y1 tu titik yang terlibat. Okay, kita cuba buat satu titik, satu exercise. Okay, find the equations of tangent, okay, and normals for the curve 2y square plus x minus 2 equals to 0 at point 0, 1. Okay, at point 0, 1. So ni actually exercise ni saya ambil daripada lecture notes awak. Okay, yang dekat bawah tu. Okay, so dia nak equation of tangent and normal. So kita ada dua benda. Okay, titik dengan, okay, dengan M. Okay, so titik dah ada kan? Titik dah diberi. So tak ada masalah titik. Jadi kita kena cari. Okay, kita kena cari dia punya, okay, M dia. Okay, jadi kita cari dulu, okay, M untuk tangent, macam mana kita boleh dapat dia, kita guna dy dx. So kalau ikut tu, dia punya curve 2y square plus x minus 2 equals to 0. Okay, so macam mana nak cari dia punya ni? Kena dengar, ingat balik dia punya, dia punya cara nak differentiate. Okay, see macam mana kita nak differentiate yang ni, nak dapatkan M. Dy dx. Dy dx, okay. Macam mana kita differentiate ni? 2y square jadi? 4. 4. 4y. 4y? Dy dx. Dy dx. So maksudnya yang ni kita guna implicit, betul? Ya. Yeah.
Okay, kita guna implicit differentiation. Ha, so plus 1 equal to 0. Minus 0, ha, so equals to 0. So you simplify 4 dy dx equals to 4y dy dx equals to negative 1. So dy dx equals to negative 1 over 4y. Tapi ni tak settle lagi. Kita nak value m tu. So kita substitute. Okay, point. So at 0, 1. So your dy dx or your m tangent is equals to negative 1 over 4 times 1. Okay, negative 1 over 4. Okay, ha, jadi kita buat tu sampai dapat nilai. Okay, tak naklah dalam bentuk negative 1 over 4y tu. Okay, ha, so dapat. Okay, 2 ni. Okay, titik dah ada. Dan satu lagi, m tangent sama dengan negative 1 per 4. Okay, ha, dan satu lagi maklumat dia, 0, 1. Ha, masukkan dalam. Okay, dalam formula. So, y tolak 1 sama dengan m tangent negative 1 per 4. X tolak 0. Ha, jadi y sama dengan, ringkaskan. Bawa ke sana tambah 1. Betul? Betul. Okay, ataupun kita boleh ringkaskan, tak nak ada fraction. So multiply all with 4. So negative x plus 4. Okay, ha, so yang ni ha, kena catat sikit lah sebab kita nak cari dua-dua. So this one. Okay, is for equation of tangent. Okay, ha, this one equation of tangent. So sekarang kita nak cari equation of normal. So titik dia masih sama. Cuma beza dia kat mana? Okay, point still 0, 1. Cuma kita kena cari M normal. Okay, ha, Faris. Okay, apa M normal dia untuk soalan ni? Tadi saya silap dah keluar tu. Ada kat bawah tu kan? Kejap. Saya tak add. Sorry, ya. Faris. sorry Faris, saya lupa nak add deh. Sebab apa? Faris tak boleh. Okay, ha, so Faris. Boleh tak dapatkan M normal? M tangent tadi negatif 1.4. Nampak tak skrin? Ya. Yep. Tadi M tangent negatif 1.4. So kalau M normal? Yep. M normal. Ya, M normal. Dia jadi negatif Y sama 1, dengan negatif 1.4. M dia kan negatif 1.4 macam tu. Ni pesan, yang ni kecerunan kan, masih lagi kecerunan Faris. So patutnya kita ganti yang MT tu dengan nilai nilai kita dapat tadi. Jadi bila kita ringkaskan, okey, dia akan dapat 4. Okey, dia akan dapat kalau sekejap, sorry. Okey, patutnya dia dapat, okey, dia dapat 4. Okey, so ni M normal. Jadi kita cari equation of, okay, equation of normal pula. The same formula, y minus y1. So y minus 1, okay, ni titik dia tadi. Okay, titik dia y minus 1 equals to 4 x minus 0. So equation of normal should be 4x plus y equals 1. To 4x plus 1. Okay, so keyword dia untuk equation ni, okay, make sure daripada soalan tu awak dah dapatkan point dengan M. Katalah dua-dua tak ada, so dua-dua kena cari. Okay, kalau dua-dua tak ada. Okay, tengok satu lagi contoh. For yang, untuk yang ni adakah maklumat dah cukup? Okay, so dia, dia bagi tahu kat sini, the tangent to the curve y equals to px square plus 1 at the point 1q is parallel to the line y equals to y minus 6x equals to 2. Okay, find the value of P and P and Q. So sekarang ni soalan ni, dia bukan nak cari tangent, equation tangent normal tak. Dia cuma bagi dalam maklumat tu dalam sebutan P
ada Q, pasti dia nak cari dua nilai tu. Jadi maklumat yang dia bagi, okey, ada titik 1Q, ni curve dia yang utama dia. Lepas tu dia cakap selari paralel dengan satu lagi garis. Okey, dengan satu lagi garis. Jadi macam mana ni? Okey, macam mana kita nak keluarkan? Kalau so, macam ni madam, kita kena pastikan yang Y tu satu, Y satu belah kiri, satu belah kanan. Kiranya Y sama 6X tambah 2 lah. Maksudnya awak ambil daripada Y tolak 6X sama dengan 2 ni, awak jadikan dia MS tambah C. Macam so tu. Nanti kita punya M kita akan dapat 6 sebab dia selari kan parallel. So terus dengan lain sama dia punya tu. Jadi dia parallel with tangent. Jadi betul apa Daniel cakap. So maksudnya M dia adalah M tangent. Sebab bila dia paralel, maksud dia same gradient. Okay, same gradient. Jadi M tangent kita sama dengan 6. Okay, M tangent sama dengan 6. Itu satu maklumat. Okay, titik 1Q, M tangent 6. Lagi mana? Apa lagi kita boleh cari? DYDX. Okay, DYDX. Okay, so sebab M tangent ni actually kalau recall balik tadi adalah DYDX. So DYDX ni kita boleh dapat okay from curve. So kita boleh samakanlah DYDX daripada curve sama dengan 6 kejap lagi. So kalau from curve, okay, dia bagi Y equals to PX square plus 1. So dapatkan DYDX pada sini. So dapat 2PX. Okey, dapat 2px. Jadi kita boleh compare lah. Okey, kita boleh compare sebab actually this one pun adalah M tangent. Kita boleh compare 6 ni dengan 2px. Okey, kita boleh compare so 2px equals to 6. Tapi tak selesai lagi. So apa nak buat? Gantikan satu tu dalam X sebab dia kata at the point okay. Kan. Okay, so betul at point 1Q. Jadi kita gantilah. Okay, so 2P X tu kita ganti dengan 1 sama dengan 6. Jadi 2P sama dengan 6. Okay, so P sama dengan 3. Jadi kita gantikan. Okay, guna titik yang dia bagi. Okey, guna titik yang dia bagi. Okey, settle P. Q pula. Kalau ikut Q tu, koordinat untuk nilai Y. Jadi selalunya kalau koordinat untuk nilai Y, kita cari kat mana? Kita nak cari kat mana? Dekat curve ni. Persamaan. Ya? Persamaan curve punya yang Y bersama PX. Curve ke yang lain tu? Y tolak 6X sama dengan 2. Yang dekat curve tu. So kita kena guna curve. Sebab yang Y tolak 6X sama dengan 2 tu, yang tu garis yang selari. Dia bukan dekat titik tu, dekat tempat lain. Okay, so kena guna curve. Okay, jadi substitute into curve. Okay, substitute. Okay, P equals to 3 into curve tadi berapa? Y sama dengan PX square plus 1. Okay, jadi kita gantikan P, gantikan P3 dengan titik 1Q. Jadi kita boleh ganti dekat Y ni, kita boleh ganti Q. Okay, Y tu kita ganti dengan Q, X pun kita boleh ganti, P pun kita boleh ganti. Jadi Y ni sebagai Q. Okay, P dia kita dapat tadi 3, X dia 1 kuasa 2 tambah 1. So dapatlah Q. So 3 plus 1, okay, 4. Okay, so untuk point kita guna curve. Okay, untuk M kita guna okay, yang DYDX tadi. Okay, kita guna yang paralel. Okay, ada apa nak tanya? Paris. Kalau perpendicular tu maksudnya apa? Yes.
kalau perpendicular kan ada perpendicular dengan perpendicular kan. Betul. Kenapa tak clear Danny? Ha ya. Kalau perpendicular. Satu garis tegak lurus kan. Ha tak clear lah. Ha Danny, kalau kalau dia perpendicular. Dia normal kalau kan. Kalau perpendicular maksudnya ada selari dengan normal ni lah. Maksudnya dia normal, dia sama gradient dengan normal. Kata je lah. Okay, dia dengan ni. Jadi kalau dia cakap perpendicular maksudnya kena guna konsep tu lah, negatif 1 per m tu. Okay, kena guna yang tu. Sekarang selari jadi same gradient. Okay, yang tadi ni. Okay, sebab dia paralel. Okey, jadi dia same gradient. Kalau paralel dia negatif 1 over M. Sebab hasil darab dia sama dengan 1. Negatif 1, sorry. Okey, so okey, kita pergi dekat extremum problem. So this one yang 1.2, the second part. So extremum problems ni dia divide into 2. Okay, dah ada 2 methods. Okay, dan tujuan dia kita nak determine the nature of stationary point. Okay, kita nak tahu dia maximum ke, maximum point, minimum point ataupun no extremum. Okay, no extremum maksudnya dia bukan maximum ataupun bukan minimum. Okay, so kita tengok yang the first method dulu. Okay, first derivative test. Okay, so first macam mana pun kena carilah dulu stationary point kan. Kalau tak, manalah nak test tu. Okay, so first step kena cari stationary point. So apa kaitan dengan differentiation? Okay, cari f prime ataupun dy dx, then samakan dengan samakan dengan kosong. Okay, ni untuk dapatkan, okay, nak dapatkan nilai. Ni sebenarnya akan dapat nilai apa dulu ni? Ni dia akan dapat nilai gradient. Dia akan dapat nilai x dulu. Okay, bila f prime x equals to 0, awak akan dapat nilai x dulu. Lepas tu macam mana nak dapatkan point yang lengkap? So ambil nilai x tu. Okay, x tu substitute x into into curve tu lah. Into curve yang dia bagi ataupun fx. So dapatlah y. So barulah lengkap nanti nak dapat titik xy. So kalau f prime sama dengan kosong tu baru dapat x je. Dia takkan dapat dua-dua sekali. So dah dapat titik yang lengkap xy. Lepas tu kita nak test. Okay, nak tahu nature. So kalau kita guna first method ni. So lepas kita. Okay, lepas kita cari. Okay, titik tu f prime sama dengan kosong. Okay, ganti balik x dalam curve. Dapat xy. So kita nak guna cara first derivative test. Jadi kita kena guna table. Okay, kena guna table. Daripada titik yang kita dapat tu wujudkan interval. Okay, so bila interval tu kita ada left dengan right. Okay, contohnya titik dia 1, 3. Okay, so 1, 3. Jadi kita nak, okay, 1, 3 ni kalau kita buat table, kita akan ambil daripada x tu. So x sama dengan 1. Jadi interval kita bila kita buat table, dia ada less than 1 dengan greater than 1. Okay, so ada 2 interval. So yang mana right, yang mana left. So yang ni lah jadi left. Okay, belah sini jadi right. Itulah maksudnya left dengan right yang saya letak kat table tu. Okay, daripada titik. Contohnya saya bagi kat situ titik 1, 3. Jadi bila kita kita kena ganti, okay, evaluate f prime, okay, on both side. Maksudnya kita kena kira f prime tu dekat dua-dua belah. Kalau contoh saya bagi ni, maksudnya kena evaluate for x less than 1 dengan for x greater than 1. Kita evaluate tu kita nak tahu dia punya simbol dia. Apa nilai dia? Positif ke negatif? Okay, so katalah kita dapat negatif di sebelah kiri dan positif di sebelah kanan. Bila negatif ni maksudnya gradient dia decrease. Okay, daripada kiri ke kanan tu dia menurun.
Okey, menurun. Kalau lukis dia jadi macam ni lah, menurun. Dia kiri ke kanan. Kalau dia positif, dia increase. Okey, dia naik. Jadi kita bila kita buat dia punya shape tu, dia akan jadi dia akan jadi minimum lah. Okey, sebab sebelah kiri dia turun, belah kanan dia naik. Okey, so dia jadilah. Okey, turun naik. Jadi dia jadilah minimum point. Inilah kita punya stationary point ni dekat sini. Okey, dekat situ stationary point dia. Tu kalau dapat belah kiri negatif, belah kanan positif. Mungkin juga kita cari-cari dapat yang belah kiri dia yang positif, okey, belah kanan dia negatif. Maksudnya dia increase dulu, lepas tu baru decrease. Jadi bila kita ganti tu, kita shape dia tu, so dia naik dulu baru turun, dia akan jadi maximum point. Okey, dia akan jadi maximum point. Jadi kita tengok, kena tengok both side. Sebab tu second step tu dia kata evaluate F prime on both side. Katalah kiri dan kanan tu dia nilai dia sama-sama positif, sama-sama negatif. Okey, ni sama-sama yang positif. Jadi maksudnya dia increase, lepas tu dia increase. Jadi dia tak menurun. Dia bukan bentuk U ataupun bentuk bentuk senyum ataupun bentuk masam tu. Jadi kalau lukis tu actually dia macam macam graf kubik tu kan. Betul? Dia makin naik. Okey, dia positif. Dia positif lagi. Jadi dia no extremum. Okey, sebab extremum ni dia either one, dia either minimum or maximum. Kalau negatif and negatif, both side. Okey, so decrease and decrease. Yang ni pun tak ada extremum. Okey, dia turun. Jadi dia tak ada tempat yang yang dia jadi maksimum ataupun minimum. So tak semestinya bila awak cari stationary point tu, semua titik dia maksimum minimum. Kadang-kadang dia no extremum. Okey, dia tengok soalan dah. Okey, dia tengok dia punya nilai nilai stationary point tu. So apa-apa pun kena buat table. Okey, untuk ni. Okey, untuk dapatkan ni lah. Okey, kita cuba buat exercise. Okey, kita buat exercise given that okay, fx equals to 4x cube minus 12x square plus 5. Find maximum or minimum point. Okey, hence determine the interval where the function is increasing or decreasing. Jadi first dia cakap dia nak find maximum or minimum point. Lepas tu dia nak tahu interval. Interval tu maksudnya dia increase ke decrease. Jadi apa step dia untuk cari maximum or minimum? Kita kena cari apa? Kena cari stationary point dulu. Okay, so kena cari dulu first. Okay, cari dulu stationary point. Kalau tak ada point, tak boleh lah nak test. So kita cari dulu F prime. Seberapa ni? 12x square minus 24x. Okay, yang tu F prime dia. Tapi tak dapat titik lagi kan? Kita nak dapat titik, kita kena samakan dengan kosong. Okay, samakan dengan kosong. So mesti ada benda ni. Kalau tak setakat F prime je lah. Okay, so dia akan dapat 12x square minus 24x equals to 0. Lepas tu factorize lah. Yang ni actually tak tekan calculator pun tak apa. 12x. So jadi x tolak 2. Okay, berapa x dia? 12x sama dengan 0. Dengan x tolak 2 sama dengan 0. So ni baru dapat X. Kalau tengok ni ada dua nilai. Maksudnya dua titik lah. Okay, dua nilai X, dua titik. So baru dapat X, nak cari Y. Macam mana nak cari Y ni? Ganti dalam. Kita ganti dalam FX yang dekat soalan ni. Okay, FX yang dekat soalan tu. So kalau X kosong, awak boleh kira. So patutnya dapat 5. Okey, awak boleh kira nanti. So kalau x dia 2, y dia akan dapat negatif 11.
Okey, ha masukkan dekat yang function ha yang asal tu curve dia. So yang ni bukan titik lagi. Okey, ha so letak dalam bentuk titik. So 0.5. Okey, and 2 negative 11 a stationary point. Okay, ha, stationary points. Okay, ni baru settle yang first step. Second kita nak test. Okay, ha, second kita nak test. Okay, ha, kita nak test. Jadi kita kena buat table kan? Sebab kat sini dia cakap. Okay, ha, walaupun dia tak cakap, saya nak guna first order. Kebetulan soalan ni, ha, saya lupa. Ha, saya tambah sikit lah. Okay, ha, by using first order. Okay, ha, derivative test. Okay, first order derivative test. So first sebelum buat table, okay awak, okay awak decide dulu. Okay, ha, apa yang interval nak guna. So awak ada x dia. Tadi titik dia 0.5 dengan 2 negatif 11. Jadi kita ambil X. Okey, kita ambil X. So kita X kita ada 0 dengan 2. So maksudnya kita ada 3 interval. First interval, second interval, third interval. Maksudnya kita kena guna 3-3 interval ni kira dalam table. So kalau interval yang pertama tu apa dia sebenarnya? X less than 0. Kalau yang tengah ni? X dia di antara. Okay, between 0 and 2. And the third one greater than greater than 2. So kita kena buat table ada 3-3 interval ni. So table kita apa yang kena ada? Okay, ha, dia kena ada interval yang 1, 2, 3 tu. Dia kena ada sine of f prime. Lepas tu kita nak tahu gradient dia macam mana. Increase ke decrease? Macam tadi kita nak tengok kiri kanan. Kalau increase dulu lepas tu decrease jadi maximum. Okay, ha, and so on. So interval letak yang 1, 2, 3 tu less than 0. 0 to 2. Okay, dengan greater than. Okay, greater than 2. Okay, ha, so yang ni. Saya salin balik tadi, f prime dapat berapa tadi? F prime sama dengan 12 x square tambah tolak. Okay, tolak 24. Tolak 24 x kan? Okay, ha, f prime tadi yang kita cari. Okay, ha, ni f prime yang awal-awal tadi kita cari. Okay, ha, tu f prime-nya. Jadi ha, kita nak tahu dia punya simbol dia untuk f prime. Kita nilai tu kita tak penting, kita nak simbol dia. So kita ganti nilai yang berada dalam interval ni masuk dekat f prime. Contohnya less than 0 kita boleh ganti negatif 1. Kalau 0 to 2 boleh ganti nilai 1. Greater than 2 boleh ganti nilai 3. Okay, ha, kita ganti kat sini. Okay, ha, so ha, cuba tekan tengok ha, yang lain ha, yang dekat YouTube ni ha, cuba kira tengok ha, dapat berapa. Kalau X dia negatif 1 apa jadi dekat F prime dia? Okay, ha, cuba kira dapat berapa. Dia patutnya dapat 36. Betul? Sebab dia kalau ganti yang negatif 1 ni. Negatif 1 patutnya dapat 36. Dia positif. Kita nak simbol je. Kalau ganti dengan 1. 12 tolak 24 jadi negatif. Kalau ganti dengan 3. Berapa? Ganti dengan 3 positif juga kan?
Jadi sebenarnya nilai yang merah yang saya letak ni negatif 1, 1, 3 ni, awak letak nilai lain pun tak apa. Janji dia dalam interval ha, macam yang ni. Ha, kalau nak letak 10 tak apa. Ha, tak ada masalah. Okey, ha, janji dia berada dalam interval dia. Ha, okey. Ha, macam yang depan ni. Ha, kalau nak letak negatif 5 pun tak apa. Ha, sebab tu kita tak pentingkan dia punya. Ha, tak pentingkan dia punya nilai tu. Kita just nak tahu value dia positif ke negatif. Okey, ha, lepas tu gradient. Ha, macam tadi tu. Decrease ke increase. Okey, ha, kalau dia positif. Dia increase. Lepas tu negatif decrease. Dia mesti dari kiri ke kanan eh. Lepas tu increase balik. So kalau looking graph ni sebenarnya dia jadi macam mana? Dia jadi macam tu. Okey, ha, kalau tengok pun memang graph kuasa 3 kan? Betul? Kalau tengok balik function dia tu, curve tu ha, memang ha, function dia untuk kuasa 3. So kalau looking graph dia jadi macam ni. Tapi jangan risau tajuk ni dia dia tak suruh looking graph. Okey, ha, dia nak tahu titik je. Jadi kalau titik yang first tu, titik apa tadi? 0.5 tu maksudnya kat sini lah. Okey, ha, ni titik 0.5 kat sini. Kat sini titik yang 2 negatif 11. Okey, ha, kalau kita lukis dia. So sekarang kita buat conclusion. Okey, kita buat conclusion. So therefore, 0.5 is a maximum ke minimum? Baca dari kiri kan? 0.5 dulu. Dia tengok tu kalau maksimum. Maksimum kan. Dia kat situ dia naik dulu bawah turun. So a maximum point n to negative 11 is a minimum point. Minimum point. So dia ada dua titik, satu maksimum, satu minimum. Okey, ha, satu minimum, satu maksimum. Okey, ha, dia ni dah terkeluar. Tinggal sim je. Okey. So ni dah settle. Tapi kalau tengok soalan tadi, dia tanya dua benda. Okey, ha, dia tanya dua benda. Jadi satu, ni dah terjawab. Okey, maksimum, minimum. Satu lagi, tengok balik. Dia cakap, determine the interval where the function is increasing or decreasing. Ha, yang ayat bawah tu. Jadi actually kita boleh tengok benda tu, jawapan dia tu daripada di tempat yang sama. Okay, ha, so actually yang yang kejap eh. So actually kat sini lah dekat gradient ni. Ha, maksudnya dekat interval ni dia increase. Dekat interval yang kat sini dia decrease. Dan kat sini increase. Jadi di table yang sama kita boleh tahu dua benda. Okey, ha, satu dia punya jenis titik. Okey, satu lagi dia punya interval tu yang mana yang increase, mana yang decrease. Cuma kita tak naklah jawapan kita dalam bentuk ni. Sebab dia cakap find the interval kan. Okey, ha, so find the interval. Jadi kita tukar yang yang bentuk tu kepada bentuk interval. Interval maksudnya bentuk bracket tu. So kalau less than zero, macam mana bentuk interval dia? Kalau less than zero, bentuk interval negative infinity tu zero. Kalau between zero and two, bentuk interval dia zero to two, open. Okay, ha, open. Kalau two greater than two, okay. Dia 2 to infinity. Okay, ha, jadi kita tukar yang dekat tajuk tadi tu. Okay, kita tukar dalam bentuk interval form. Okay, ha, yang ada close bracket, open bracket tu. Jadi kita boleh buat conclusion daripada yang tu. So increase dia ada 2. Okay, ha, kalau tengok ni increase ada 2. Okay, ha, decrease ada 1. Buat conclusion. So therefore, the function, okay, is increasing. Okay, on interval, interval yang mana ada dua. Satu yang negative infinity to 2, negative infinity to 0 and
2 tu infinity. Okey, ha, dua-dua ni sign dia positif, jadi dua-dua ni increasing. Okey, ha, increasing. And decreasing on interval, decreasing yang tengah-tengah tu. So 0 to 2. Okey, ha, yang ni decreasing. Okey, ha, decreasing. Jadi kalau yang first derivative ni kita boleh dapat dua-dua sekali. Okey, ha, kita boleh dapat jenis titik dengan interval tu. Okey, ha, boleh dapat dengan interval. Okey. So yang dekat apa YouTube ni senyap je. Okey. Apa-apa boleh ni kat chat tu eh. Boleh tanya. Nanti kelas lain kita bagi orang lain pula. Kita bagi chance lah. Okey, ha. Nanti orang yang sama je tak hari. Kalau tak ada siapa nanti saya bagi nama. Okey, ha, hari ni siapa, esok siapa. Okey, ha, so kita pergi second method. Okey, ha, second method dia still tujuan dia sama, kita nak cari nature of the extremum. Okey, extremum point. First step ni sama saja. Okey, find stationary point. Okey, ha, dapatkan x. Okey, dapat x sama dengan berapa? Lepas tu substitute dapatkan y. Okey, ha, step dia sama macam macam tadi. Okey, ha, dan ni datang balik. So nama pun second derivative test. Ha, jadi kena cari d square y over dx square. Okey, ataupun f double prime lah. Ha, ikut soalan. Okey, ataupun f double prime at the evaluate. Okey, f double prime of the stationary point. Ha, so cara ni lagi ringkas. Okey, ha, dapat nilai tu. Kalau dia less than zero. Okey, dia minimum point. Kalau dia, sorry, greater than zero, minimum point. Less than zero, maximum point. Kalau equals to zero, test fail. Dia satu je kelemahan method ni. Dia kalau sama dengan kosong, awak kena buat balik yang cara tadi. Okey, dia tak boleh tinggal macam tu. Dah nama pun gagal kan. Okey, dia bukan no extremum eh, dia gagal. Jadi kena guna balik method satu untuk dekat mana yang gagal ni. So dia boleh guna ni, yang betul-betul boleh guna untuk dua ni. Okay, ha, maximum dengan ha, minimum point. Kalau awak boleh rujuk balik yang nota kuliah ada satu yang test fail. Okay, ha, kita bagi contoh. Ha, tengok balik contoh tu. Dah tengok? Dah lengkapkan nota. Agaknya dah lengkap. So selalunya kalau soalan tu dia tak cakap guna cara apa untuk determine the nature, kita guna second order lah. Senang cerita. Okay, tak payah apa lama-lama, lambat-lambat nak buat table tu. Okay, so kita tengah exercise. Okay, find the local maximum and minimum for the function x cube minus 6x square plus 9x plus 1. Okay, by using second derivative test. Ni dia dah cakap dah. Okey, ha, dia dah cakap dah. So first step kena cari stationary point. So carilah dulu f prime. So berapa? Okey, sim berapa untuk dia punya f prime? Danny dengan Faris apa device not connected. Tadi amu ya. Okey, ha, so berapa sim f prime dia? 3x kuasa 2. Tolak 12x. 12x. Tambah 9. Tambah 9. So kalau tengok ni cubic, nanti mesti dapat 2 titik lah ni. Okey, ha, so next step dia macam mana nak cari stationary point? Kita sama dengan kosong. Okey, ambilkan dia punya 3x square minus 12x plus 9 equals to 0. Kalau nak mudah, bahagilah dulu dengan 3.
So x square minus 4x plus 3 equals to 0. Okay, factorize. So x minus 1, x minus 3. Okay, habis ni kita factorize. So x equals to 1 and x equals to 3. Okay, ha, ni saya nak tanya pula yang ha, dekat YouTube ni. Ha, berapa y dia? Ha, cuba kira tengok. Okay. Siapa yang tengok tu, ha, letak kat komen eh. Siapa yang ni, saya nak tengok siapa yang ada. Respon sikit. Kalau yang tak respon tu, saya tak tahu ada ke tak tu. Okay, ha, cuba kira sikit. Okay, ha, bagi tahu dekat komen berapa y dia. Madam. Yes. Daniel selalu madam at dia. Okay, okay, dia datang balik. Okay, dah. Okay, welcome back. Tadi not connected. Ini madam, tadi salam ujaran dah. Tu lah, gitu lah. Sama madam, kat sini pun hujan ni. Hujan. Saya nak belajar pada halangan madam. Dugaan macam mana kan. Sini pun dah gelap tapi tak hujan lagi. Okay, ha. Okay, ha. Sini semalam hujan lah, hari ni tak hujan lagi. Okay, ha. Berapa tu? Kosong. Ha. Kenapa JI? Ya, ya, ya. Kalau X satu, Y... Apa yang saya terlepas ni? 5. Saya rasa jawapan dia negatif 2. Saya nak suruh 5, apa 5. Dekat... 5. Oh, 5. Yang tu untuk Y 5 atau X 1? X1, ha, tengok tak ada siapa respon ni. X1, Y5. Okay. Saya tak guna kira-kira. Nurin cakap X1, Y5. Okay, betul. Siapa lagi nak ambil keluar nama kat situ? Ha, jawab sikit. Kalau X3, kalau X, okay, X3, Y berapa? Okay, adik. Okay, X1, Y5. Okay, betul Adila. X1, Y5. Saya nak tahu X3 pula. X3, saya menentukan yang ada satu sebab saya tak ada generator. Saya berganti. Satu ke siapa? Satu, ha, betul. Ha. Ha, saja je nak bagi yang lain ni. Okay, ha. X3, Y1. Tak dengar suara saya. Saya tak dengar suara sedang berlaku. Saya cakap lah apa depan dia. Suara awak pun tak clear. Itulah saya rasa mungkin faktor hujan tu. So banyak yang respon ni X1. X3 ni tak ada siapa pun yang respon. Okay, ha, so betul titik dia. So 15 and 3-1 a stationary point. Okay, X3, Y1. Okay, ha, betul Adila. So sekarang kita nak test. Okay, ha, saya nak F double prime. Saya nak juga yang dekat YouTube ni. Ha, F double prime berapa? Okay, ha, F double prime. Ini sekedar lagi ke? F double prime, apa yang satu? Okay, Amrina. Dia dengar saya tak? Dengar putus-putus. Ha, yang dekat lag lah madam. Dekat YouTube pun lag eh. Sebab tu saya rasa lag sikit lah. Tapi still boleh dengar kan. Kita akan ada titik. Boleh dengar kan. Okay, ha, Jai dia dah cakap 6x. Saya dengar tapi putus-putus. Ya. Okay, ha, Jai dah jawab 6x tolak 12. Ha, betul. Okay, 6x tolak 12. So kita ganti dua-dua titik. At 1, 5. Okay, F double prime dia kita ganti dengan 1 lah. Okay, ha, kita ganti dengan 1. Okay, ha, lepas tu, ha, ganti dengan 1 dapat apa? Negatif 6. Sama dengan 6 kali 1 tolak 12.
So dapat negatif 6. Dapat negatif 6. Okay, so kosong, less than 0. So kalau ingat balik less than 0, patutnya maksimum. Kejap lagi kita buat ayat. Okay, kalau add 3 pula. Saya baca ayat. Okay, so dapat berapa? 6. Dapat 6. Okay, so 6 kali 3 tak 12, so dapat 6. Greater than 0, maksudnya minimum. So untuk soalan ni tak ada yang 0, tak ada yang test fail. Okay, so buat balik conclusion. One five is a maximum point. And 3-1 is a minimum point. Okay, so ni yang kita bincang. Okay, untuk hari ni kita nak bincang extremum problem dengan dengan tangent, dengan normal. Okay, so ada siapa nak tanya? Sementara ada masa lagi 5 minit lagi. Kalau nak tanya boleh tanya dekat komen. Madam, saya nak tanya. Okay, ya Faris, silakan. Kalau macam yang ni kan, dia bagi syarat macam X tu kena greater kan. Yang tu kena pilih salah satu je lah kan. Pilih macam mana kalau greater than? Ulang balik. Macam dia, kalau dia, dia bagi macam syarat macam dia bagi syarat dia. Maksudnya dia bagi syarat untuk titik tu. Dia bagi syarat untuk apa tu? Untuk titik stationary point tu. Untuk titik. Dia bagi untuk X greater than 0. So kena depends pada tu lah. Tapi selalunya titik jarang tu dia suruh pilih tu. Okay, titik bagi tu. X atau Y lagi start Okay, titik jarang ni lah. Tapi kalau dia bagi ni, kalau dia bagi syarat tu kena ikut lah. Okay, kena ikut. Mungkin juga dia nak bagi apa dua titik tu, dia nak ambil satu titik je ke, mungkinlah juga kan. Okay, so macam mana untuk hari ni? So untuk esok, okay, kita akan bincang tutorial 1. Okay, tutorial 1 untuk untuk chapter 9 ni lah. Okay, dia banyak cover untuk yang tangent dengan normal. Okay, tak ada apa yang nak ditanya? Ni saya tanya. Tak ada. So esok siapa pula nak ni? Madam nak tahu pilih. Tak nak madam. Kalau pilih saya takut tu lah line tak elok ke. Saya plan nak pilih by kelas lah. Macam esok saya nak A8T6. Saya nak wakil kelas tu je. Tiga orang. Lusa saya nak A5T6. Kita rotate by kelas. Kan kita rotate by kelas. Macam hari ni A8T6 tak ada bukan? A8T4 dengan A5T6 je. Okay. Kan. Kelas satu lagi senyap. Kalau padahal kalau dekat Google Meet kelas tu paling bising sekali ni. Cikgu pilihlah Jayi kata. Okey. Kenapa Fana? Fana nak pilih tu. Dia mahu kan jangan cakap. Okay, so saya setuju ni Jayi cakap saya pilih. Tapi bila Fana, saya Fana nak. Fana nak. Okay. Dia suka. Tapi apa pun dia kena depends pada line dia lah. Condition orang. Ada yang tak setuju. Jaya cakap pilih lah. Okay. Saya okay je madam. Okay je. Tadi cakap tadi saya tak masuk. Saya okay. Madam jangan expose. Bila lagi nak tengok kan. Apa usia dia masuk? Hari ni Dede ajak saya. Yalah tadi dia seorang-seorang. Dia cakap dia bosan kan. Jadi kata carilah kawan-kawan.
Sebab hari ni saya open kan. Dia ajak tengok ha. So yang join ni macam mana? Okey je kan? Macam dalam Google Meet ada juga kan? Aku mesti ni lagi bersemangat. Ha kan? Ha okey lah ni. Bukannya kita buat macam formal nak, macam jawab exam ke apa. Kan? Ha, so tak perlu ni lah. Ha, bila lagi nak ni. Ha, so nanti nak buat live ke? Nak jadi YouTuber ke? Ha, senang sikit kan? Ada pengalaman dah. Sorry. So okey lah ya. Ha, kita stop kat sini hari ni. Itu roommate saja. Roommate awak siapa? Steam. Okey, asal lah. Saya roommate sini tak. Ha, jejak kasih pula ya. Okay, ha, so apa-apa ha, lepas ni biasakan ha, tanya dekat ni komen ha, apa-apa. Okay, ha, senang kita nak ni. Okay, madam. Ha, so yang bagusnya kita guna ni, ha, awak boleh ni baliklah. Ha, bila-bila awak rasa bosan kan nak tengok balik, awak datang je channel ni, ha, dia memang ada kat sini. Okay, ha, dia automatic yang ada save dekat channel. Ha, so tak payah saya upload ke apa, ha, dia memang ada. Masuk lambat pun boleh, awak boleh drag balik ke awal kalau masuk lambat. Ha, katalah line tak elok kan, ha, so awak boleh dengar balik pada awal. Okay, ha, so tu saja untuk hari ni. Okay, ha, thank you semua ha, yang apa, yang teman saya hari ni, Sim, Faris, Daniel. Ha, esok saya nak online pula teman. Okay, ha, agak online pula teman kan. Ha, Divya tadi nak masuk ha, tapi okay, dia kata tak clear. Ha, okay. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye. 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 B